Majik bought Lido. It's in a last piece sweater. Hi, ma'am. I'm going to sit there. To read the issue from a picture of a line. You, ma'am. Silam busy guy chat line. Mang the kakum to set lay. Simna, chungi sing one bagini. I got vinegar. Picture of a line. To end the jam lap. Na. Kau nak kemain na? Pi cuy hai doh, mem tu jangan lagi mem jangan. Mamu ah, kau tu ino? Coba ancar apa? Mem saya sih boleh mi. Siapa gila? Nanti tahu nak. JBM ni. Kau apa JBM? Lari mini. So lapa siapa gila? Tapi boleh ni jauh. Siapa? Mi kah? Ani kah? Lagi bahu kah? Lagi siapa ni? Cakap lagi pi cuy doh ni. Sim ni miam kulaki pun si, aduh ising dia jambuah le, bukti loi kanga bani nak kau turun doi lai eh, turun tapi cuba dia jambu jadi nungai aduh, way hai bewatan eh, kumpa budi nungai karak pada, sawai se tetei tawi, sim miam se, pernah mak turun dah, aduh turun si loi nak kanga bani nak kau, kau kimi kai si loi kanga bani uang lom dah cakap lagi sudah ni apa pisa, aduh. Semai na suri ni, yang kalau ke mian, kiam wana wana koi na, pi suri hai se, aduh koi di jam na pah kerbau wari ni gua, hadi turian lagi tapi mising dia, mungkin na koi di mewari mising lagi tapi mana muda tu na, koi na turian selap na lagi agak suka, mising selai bani na, turian selap agak pi suri bagi, aduh iki mising hub bagi lap cara suka, kalau lagi, bum, sokham lagi, dia gua. Cawubam pakai nggak cawubam bati nggak cawubam pula lah. Jauh itu nanang. Si gigi lain way sih nama yang pek nih kau jom siapa gigi. Papa lain way dekat kong deh. Kau nak? Si nama karam deh mata kau kiam lap nala ini sih orang. Si macam si mah kau jom kau nanti bumi gigi sah bumi gigi. Si mana lain way sih. Pek kasu business tau way awi. Mai maki, lengan mian pek ni sih guys mana? Mau pisu luar apa? Yang mian asih thong cikgi hek makan dan ikut kau yang sud hek nanti kerja thora ga. Thong cikgi macam tak lahir, kau bini pun jadi sih lahir. Bini sih pasal benda luar. Main tau ini, aduh ga, sum dana lahir uang. Uang saya hari mai yang kisah ni sih na. Jadi aku belum dengar mereka di side. Sini ya, pergi pergi. Turun dari pisu pasal jam nungai. Dari ngasih di pisu dah lagi. Aduh lagi matang matang jing halagi. Mayam saya. Mayam nama haji pisu tu le. Haji, nama fisa berhau le. Ayah mai kumpul sahle mayam. Mai kumpul sahle jinu sahai tu. Ayah nak kahli ber, masuk tu perjamuan gini nak kumpul sahle mar le. Mina ugita le. Ayah tu mina hambea de, sahai tu hambea de, sahai tu ada main kai, main kai di, tim lay bagi, pesa jam matau kai. Eh, tim mayam tu suku tengah si di, boleh tak? Maya ada inno mi agak sida. Nanti ke kali je udah. Mine. Maya tu incing ya kan sida. Maya tu siapa yang pertama lagi nak pertama kacara Maya hendurai ber. Apa tu tu? Lagi yang pertama ni. Aduh ini green green kalau saya kau ini. Isang isang tu Maya lagi lagi tu. Word sang mana? Ani ni ni, buat ani ni macam tu. Duita duita kene luar jai, kene. Oh baru thay tu. Baru thay tu. Baru aji. Oh. Oh. Macam je, oh lagi kuat tu macam mana? Aha, lagi kuat tu macam ni. Di sini lah. Iya, ini kat tong tu pak. Tong si lana mak. Bini aku yang punya tong. Ah, ini mah punya tong tu ni. Ini
ยังพี่อยู่ดูมายามพี่จะจัดส่วนจะเรียนด้วยฉันจะแกมลาปีหน่อยหนึ่งดูฉันแกมลาปีหน่อยเลยฉันอาบุเลยส่วนจะได้ฮีแล้วฉันจะพัฒนาไม่ยามเลยดูส่วนจะพัฒนาไม่ยามเลย ไล่เบอร์ด้วยอาจจะฮีดูอาเยาว์เลยดูโอ้อันนี้มันเลยไม่กูโตมินะก็ได้เลยไม่กว่าพันเลยไม่เอาแล้วว่าพี่ซูนี่ฮะดิซีพี่ซีนี่ซีด้าก็ใช่นะพี่เนี่ยฮะพี่อันทูเรเกะอ่ะด้วยมาตั้งเดอตั้งตั้งผู้ท้องเชลเกะไม่เอาเจ้ามึงเสียพี่ชูบ้านใช่ไหมกูงงดูดูชาวเรื่องชีวิตนึงไงแล้วว่าดีตุเรียนนี่นะจำบัตรชูนุ่งไงกันนี่อ่ะดูว่าตุเรียนนี่เชฟพี่ท้าเดอร์ว่าเชฟพี่ชูบ้านอะไรนะพี่จะจำบัตรทิ้งส่งเชนอะ
มาจำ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 จ
Madi online then brand kilauri me. Me am missing a new iPad. Chi chieli se ubra. Chi chieli mo ya. Se. Mana? Masak si jong. Lagi mami lop jauh perbu si mami lop. Mana? Kita ngoi lagi pisah mbak. Hei, mohon. Belum deh pisah sami ngai belum deh. See the last piece right there. Liu meow, sebab tak tahu ada limpi tak tahu. Tadi yang ni nunggu apa sih ni meow? Aduh, ikan dan dia lupa dia ambil kacai. Hehehe. Bukan tak kolam lah. Jadi dia nak kumpul apa ngam dah tu jenis eh. Nama. Oh nama. So tadi ikan cai ni tera. Ikan min mina cai ni. Loi. Ini lagi meow. Yang dia usah. Aiyi, si ki pisu na bagi sabun cia, si ki rang cia hapun bini. Rang cia jam tu. Rang si ki hapun pula di. Kita di stop tu dia. Aduh na inna. Rang cia ising kena chalal lo. Si ki rang si ki hapun ke premium tu cia. Aduh ki. Aiyi si ki apa? Hap chal door. Ah. Balding cetui, dulu yang balding celi, aku balding jauh kan ya tu. Nama si kau ising buka, ibu kan? Yang jawa, aiki. Nama saya. Juga si balding cia. Si hutang kuda. Aiki ising buka, aiki ising buka. Balding cia, jauh mian. Kau bini nak putus masih kisah. Suka guna. Hai kau ni, ayo nungguan terang. Maya masih kabel wadori. Nungcah nak cuma udah belai noye. Lihat, nama kau hari siapa nama ya? Duh. Cuti oi pun macam dah sulai ya, tak? Turun siap tu jangan gigi tu. Pasal drama ya, mii meh am lagi tu. Pasal bani. Pasal ni pasal itu kacau am ayam lagi turun dah. Nama ayam. Nasi kita blog saya rasa lagi. Nasi turun di blog saya. Ayam dan nungai biar di video dan like, ada channel subscribe to view. Thank you.